Mama betul ke ayah kahwin lain? Kenapa ayah ada orang lain? Puteri Sarah terkedu nak jawab soalan anak. Pelakon, Puteri Sarah akui terkedu mendengar soalan anak sulungnya, Syaiful Islam yang bertanyakan tentang status bapanya, Syamsul Yusof. Puteri Sarah berkongsi perkara itu menerusi satu coretan di ruangan Insta Story miliknya. Coretan itu juga mendedahkan bahawa Syaiful turut bertanyakan sama ada bapa mereka memiliki individu lain dalam kehidupannya. Baru balik daripada photoshoot. Sampai-sampai rumah, Syaiful ask me, Mama betul ke ayah kahwin lain? Sebab tu ke ayah dah lama tak balik rumah? Kenapa ayah ada orang lain? How do you answer to a 6-year-old boy? I am speechless, tulisnya. Dalam hantaran yang sama juga, Puteri Sarah turut memberi nasihat kepada lelaki di luar sana yang terfikir tentang poligami. Kepada lelaki-lelaki selfish di luar sana tu, isteri nak kena jawab apa kat anak-anak kecil ni? Nak kata, ayah kahwin sebab nak elak maksiat. Ayah ikut suruhan Allah. Like how you answered end the video. Has it ever or secret to you, one day nak kena jawab dekat anak? No. Hang cuma pikir nafsu hang, ikut kepada otak hang je. Ada terfikir tak kahwin lari kat Siam tu nanti anak tanya nak jawab apa? Lelaki-lelaki kat luar sana, sebelum nak perjuangkan konon poligami itu sunnah, belajar balik agama Islamnya. Dan fikir apa konsekuensi dia, tegasnya. Terdahulu, Puteri Sarah memfailkan perceraian dengan suami pada Isnin lalu dengan tarikh sebutan kes permohonan cerai bakal berlangsung pada 7 Mac depan di Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan. Permohonan cerai tersebut difailkan mengikut Seksyen 47 Akta Undang-Undang Keluarga Islam, Wilayah-Wilayah Persekutuan, 1984. Konflik rumah tangga Puteri Sarah dan Syamsul mula diperkatakan sejak 4 tahun lalu, tetapi anak Datuk Yusof Haslam itu tidak pernah membuka mulut mengenainya. Susulan pengakuan Syamsul, topik berkaitan kemelut rumah tangganya dan kehadiran Ira Khazar sebagai isteri kedua hangat diperkatakan sehingga trending dalam media sosial. Puteri Sarah dan Syamsul mendirikan rumah tangga pada 8 Mac 2014 dan dikurniakan dua cahaya mata, Syaiful Islam dan Sumayyah.